tak apalah, lepas ni ada PKC, buat betul-betul. Dekat PKC jangan cuai lagi, okey. Lepas tu kakak kena lincah lagi. Lompat-lompat sikit, springkan badan sikit. Faham? Makan dulu. Dia memang pemain Malaysia. Mak dia, ayah dia memang pemain Malaysia. Atuk dia. So kita nak pandai tu ambil masa lah. Mama dan ayah tak pandai bimbang. Jom. Nanti berlatih lagi. BKC sekejap lagi buat elok-elok. Okay. Yang lepas tu dah lepas. Jom. Jom makan dulu. Jom. Cantik lah. Macam mana nak main petang sekarang? Ayah belanja Oden, nak Oden? Nak? Nak Oden tak? Nak Oden. Hei, nak Oden. Tengah melukuk di tepi gantan lagi tu. Latih betul-betul. Air, nak air apa? Kakak nak air apa? Nak air kosong. Air kosong, satu. Dua. Air oren sangpik ya, satu. Apa dia kata? Ya Allah Chan, apa kau rasa tu Chan? Bang, tengok Ica minum air. Apa yang rasa? Chan, rasa apa air tu Chan? Dua-dua kau campur Chan. Tak pernah dibawa orang Chan. Astaghfirullahaladzim. Lucu lah kau Chan. Jumpa kawan abang tadi. Yang mana? Disebabkan dia nak pemain Malaysia kan. Kalah pun dah suap makan. Di kes ini dah buat sungguh-sungguh. Tak nak kalah-kalah. Saya nak menang je. Saya tahu petang ni menang je. Nah. Kes ni. Kau jangan nak kalah-kalah eh. Dasyat Karen tak nak masuk. Hah? Si Fena? Bang. Gila apa? Gila mamak lo. Biar duduk. Cepat ha, betul-betul. Duduk dengan nenek sekejap. Lagi? Duduk dengan nenek, okey. Dua. Okey, hantar ke? Si Fenam. Fenam, 12, 18, 24. 24. Bayangkan sana 30. 36. 49. 48. 42. Nasi ayam 2. 42. Mi sup 1. Oren sangpi 48. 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